覚悟はよろしいですか? Round 1 Fight! Round 1 Fight! Isso agora. KO. Round 3. Fight. Perfect. Round 1 Fight! いきます!
Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight.
Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. いい子ね。